Randi biar kalah jual kira kau cuma Randi sih. Eh roh kau jual kau cuma Randi sih. Kau dah. Iya kira roh. Duitnya masuk. Oh iki juga hai sana. Itu YouTuber malah mur kira tu. Tu ijo subscribe lagi. Mau tar kira YouTube channel dek orang kira pun dina. Kita kau deh. Allah ya Allah. Salah dina mas bisia. Khailam bal duka gua khailam. Hey bisi dah lagi. Jom masak tu nak. Boleh tak kita dina. Jabo kau. Tôi đi thang một cái shop mà cái bị xịt vô này. Em muốn làm sao thì phí vô đâu. Có biết rồi thì. Phải gần. Đây à. Đi ra rồi. Phút. Đây là sao làm mình sao có thằng chó sủa ra bịch á? Tôi mới video có sao là sủa ra bịch á? Tôi nó cứ rụt ra bala hay cái gì à? Một cái gì mới sao là rụt ra? Panchasta gus cow lo. Nó panchasta gus cow. Di mana tarik harga sejarah? Cuma kita ini baru mana saya tahu ini. Anda gudin ini lewat gudin. Bukan? Lucu canda, lucu roti. Ada tu pelak gorom lah. Gorom? Ada gorom noh ini. Noh kamu noh. Party sudah sana. Party pura. Lukor party balmur party naik. Kamu tu kelam lagi. Semua ikut dunia kau kelam. Kau tu dekai pasai dia. Ikut edisi dulu korang. Oh, mana? Kau itu. Enaknya potong dia. Kun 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 start lagi belak. Bosan sih. Belak kita balik video kuiya. Kiri ni. Hukan hujan. Hukan. Nohoi, pura hukan hujan. Kita pasai pelpotan ni. Hujan baju. Nah huruk kerap lagi boh. Cut. Iya, anda. Bukan kau ada. Tur lebu dulu. Eh, nobo noy. Baki kau. Direct, direct. Ekjono, ekjono kau ada pisah. Nana. Tur lebu dulu aja. Ini lebu sama. Lebu dulu lebu sama. Direct. Nana mau tur semua. Direct. Jadi kan risk lebu noy. Jadi kan noy. Jadi kan nobo noy. Tur lebu apa saja. Makan lupa ya. Nobo. मांसों के लिए तो तू नुबह है खाबो ही तू ना खाबो तू क्या कहीं आज करे माइकी है पाव जाने मोटा मतलब तो दाम ना मुन लोगों तो मोटा है पावा हाँ ये तो मोटा है माइकी से मत थका मोटा है ये क्या बगैर तो लोग तो ठीक नहीं हो कोई दिन पसंद बाल था ये बस बाल था क्या लाइन माइकी घोर नहीं घोर सब दालों को खाई दे ये खुरा बिनु ते बोले माइकी तलो थाई हो सब सब जाबोर को डालो ये हमारे बिनु डोंगसर है बोले माइकी तलो थाई हो बोले ठाको मुंडा ठाकिले भाल माइकी उमारे हो बोले तार करने गरीने